alhamdulillah sukarelawan dan staf ataupun kaki tangan Islamic Relief Malaysia sendiri yang mengajar ataupun memberikan demonstrasi, mengajar anak-anak ini tentang bagaimana cara yang betul untuk menggosok gigi, supaya anak-anak ini bukan sahaja mereka menerima berus gigi tersebut, tetapi mereka tahu ilmu dan juga keterampilan yang diperlukan untuk menjaga kebersihan gigi mereka. Malahan yang kedua yang tidak kurang juga pentingnya ialah anak-anak ini diajar atau mendidik tentang kepentingan untuk menjaga kebersihan tangan mereka. Mereka diajar mengenai bagaimana cara untuk membasuh tangan mereka, ada kaedah-kaedah yang diajar supaya anak-anak ini dapat memastikan bahawa makanan yang diambil dan sebagainya berada dalam keadaan baik, kerana makanan kita ni biasanya ialah kita akan menggunakan tangan, kan. Jadi sebab itulah penting untuk anak-anak ini dididik dan ditunjuk bagaimana cara untuk menjaga kebersihan tangan mereka. Okey, kembali semula bersama-sama dengan kami dalam Assalamualaikum. Terima kasih sekali lagi kerana masih setia bersama dengan kami berdua. Tak jemu-jemu lagi tengok ni. Okey, sekarang kita dalam slot IRM bersama dengan NGO yang tak asing lagi di Malaysia, Islamic Relief Malaysia. Kita akan membincangkan tajuk perlindungan kanak-kanak. Bersama panelis kita hari ini adalah Puan Nur Halimatun Sa'adiyah Talib sebagai pengurus bahagian program domestik IRM. Okey. Okey, hari ini sebelum ni kita tahu kan bila Islamic Relief akan selalu bercerita tentang minta dana untuk bantuan orang yang susah di luar negara ataupun yang mangsa kemalangan atau mangsa mencakap apa ni, kebakaran ke macam-macam, bukan saja dalam negara maupun di luar negara. Tapi kali ini sebenarnya Islamic Relief mempunyai objektif yang berbeza juga. Untuk selain itu ialah memberikan perlindungan kepada kanak-kanak melalui dari segi pendidikan. Jadi kita bersama-sama dengan kita punya panel kita untuk mencerita sedikit apa yang cuba nak sampaikan tentang perlindungan kanak-kanak oleh Islamic Relief Malaysia. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada TV AlHijrah untuk slot Assalamualaikum hari ini. Untuk berkenaan dengan perlindungan kanak-kanak ini, sebenarnya kita ada akta dan kita ada juga dasar untuk perlindungan kanak-kanak. So untuk di Islamic Relief Malaysia sendiri dan Islamic Relief secara keseluruhannya, kita memang memandang serius berkenaan dengan perkara-perkara yang melibatkan perlindungan kanak-kanak. Sebab boleh tahu kebelakangan ni, untuk beberapa tahun ni, saya rasa media sosial ni membuatkan sebenarnya isu-isu berkenaan dengan perlindungan kanak-kanak ni makin meningkat sebenarnya. Betul. Banyak berkenaan dengan kes-kes penderaan, pengabaian kanak-kanak dan sebagainya. So kita di Islamic Relief ni kita berperanan sebab kita NGO kemanusiaan dan kita perlu memastikan mana-mana aktiviti, program dan juga orang di luar sana termasuk penderma kita, sukarelawan perlu ikut polisi ini, bukan untuk apa sebenarnya kanak-kanak sebenarnya. Kenapa masyarakat kat luar tu perlu sedar, perlu ada kesedaran perlindungan kanak-kanak adalah sangat penting sebenarnya? Okey, boleh kita tahu sebab kita daripada sektor agensi kerajaan, diorang banyak sebenarnya buat program-program kesedaran. Tapi kita tengok trend untuk apa benda-benda yang melibatkan isu kanak-kanak ni makin meningkat. So kita pun kesedaran kita buat, tapi kes-kes ni makin meningkat. Kadang-kadang kita rasa macam makin pelik, tak pernah terfikir pun kadang-kadang kan ada berkenaan dengan penderaannya. So di sini sebenarnya Islamic Relief menganggap this is not a one man show. So kita Islamic Relief Malaysia dan mana-mana agensi NGO yang lain yang fokus terhadap kanak-kanak, kita bekerjasama untuk memastikan anak-anak ni diberi perlindungan yang secukupnya, yang sebaiknya. Sebab inilah orang kata generasi pemakin negara kita. Kalau kita tak memandang ini serius, saya rasa apa akan jadi akan datang nanti, kan. Kalau anak-anak ni kita tidak beri perlindungan lah secukupnya. Okey, macam apa ni Puan cakap tadi kan tentang program-program untuk fokus pada anak-anak, kanak-kanak apa semua kan. Adakah ia fokus kepada lebih kepada pengajaran ataupun ada lebih kepada praktikal yang dilakukan bersama-sama dengan Islamic Relief? Okey, untuk program-program ini sebenarnya kita program tu kita tidak tetapkanlah program ni program untuk perlindungan kanak-kanak. So kita sebenarnya nak memastikan staf donor dan juga orang ramai di luar sana sebenarnya yang terlibat secara langsung atau tidak langsung bersama dengan Islamic Relief mengikut polisi-polisi perlindungan kanak-kanak ini. Sebab saya boleh ambil kira sebenarnya kadang-kadang benda ni kita nampak agak remeh, kita rasa macam oh tak ada apa-apa ni sebenarnya. Betul, betul. Cuma kadang-kadang sukarelawan datang buat program bersama dengan kita, terus tu ambil gambar bersama dengan anak-anak kita, dengan kanak-kanak dalam program kita ni. Sebenarnya benda tu salah. Sebenarnya kita kena ambil consent kepada ibu bapa ni. Adakah kemudian sebab sekarang ni banyak media sosial personal, so terus post. Sebenarnya niat dia baik, saya nak beritahu hari ni saya bersama-sama dengan Islamic Relief, kita join program-program untuk bantuan. Tapi benda tu sebenarnya bukan benda yang dibolehkan. Sebab di luar sana tu banyak orang kadang-kadang kata mengeksploitasi kanak-kanak. Gambar okey, tapi kita tak tahu apa tujuan dia menggunakan gambar kanak-kanak. Macam cik kata tadi, banyak kes-kes berkenaan dengan pedofil ke apa semua. So dulu kita tak pernah dengar sangat benda-benda ni, tapi sekarang ni macam benda tu makin jadi normal untuk masyarakat kita. So saya anggap ini sebagai Islamic Relief kita berperanan sebenarnya untuk nak memberi kesedaran pada masyarakat di luar sana, terutamanya di luar bandar, agar yang perlindungan kanak-kanak ini sangat penting sebenarnya. Jadi mereka perlu tahu. Siapa target audience perlindungan kanak-kanak ni? Adakah ibu bapa yang paling penting, ataupun guru-guru, ataupun penjaga-penjaga rumah pengasuh? Saya rasa semua sebenarnya. Kita dekat sini pun kadang-kadang kita ada anak-anak, anak buah, anak-anak saudara dan rakan-rakan semua kan. Kita semua perlu sebenarnya tahu, sebab tak semua orang tahu berkenaan dengan perlindungan kanak-kanak ini. Betul. Selagi mana tak jadi apa-apa. Barulah kita, kalau kita tengok je kadang-kadang ada di luar sana tu ada kes penderaan kanak-kanak apa semua. Masa tu lah baru kita bawa keluarkan akta apa semua, telah disabitkan kesalahan dan sebagainya. So kita sebelum kita nak jadi orang kata benda yang lebih teruk, so kita tak nak lah, kalau boleh kita tak nak benda-benda yang jadi. Sebab anak-anak ni pemikiran dia, orang kata memanglah dia kurang matang, tapi kita lah sebenarnya untuk jadi orang kata platform atau voice out untuk anak-anak ni bersuara. So kita ada pemikiran yang lebih matang, kita perlu melindungi anak-anak ini. Jadi polisi-polisi ini disediakan oleh Islamic Relief sendiri? Kita ada Akta Kanak-kanak 2001 di Malaysia, dan kita ada juga Dasar Kanak-kanak Negara, dan selaras dengan konvensyen mengenai kanak-kanak CRC secara international. So daripada Islamic Relief Worldwide sendiri, kita dah ada polisi. Sebab Dasar Kanak-kanak Negara Malaysia sendiri, kita memang dah meletakkan semua NGO yang terlibat dengan program-program secara langsung atau tidak langsung dengan kanak-kanak ni perlu ada polisi sendiri. So saya rasa boleh dikatakan kebanyakan NGO ni dia punya polisi tak jauh lah sangat. Sebab kita kena follow international dan atas kanak-kanak Malaysia. Jadi bila terangkan tadi kan, ramai yang kat luar sana masih belum dapat tahu lagi, mungkin kesedaran tu kurang tentang perlindungan kanak-kanak. Apa perancangan Islamic Relief akan lakukan selepas ini? Okey, untuk tahun ini kami lebih fokus. Orang kata kita nak buat program banyak-banyak pun dengan kanak-kanak, tapi kalau kita tak tahu prevention apa benda-benda yang persiapan awal ni, tak boleh juga. So di awal ni kita lebih membuatkan sedikit persediaan awal untuk staff-staff yang baru atau yang lama kita bagi refresh balik kepada penderma di luar sana, kita punya sukarelawan. Sebab dia orang macam banyak nanti akan deal with the kids, program-program semua kena bagi macam lebih kurang kita panggil induksi lah, induksi berkenaan dengan polisi kanak-kanak Islamic Relief. So kita akan kadang-kadang polisi kadang-kadang kita nak baca akta ni, kadang-kadang kita tak apa-apa nak faham kan. So itu peranan saya sebenarnya di Islamic Relief untuk memastikan mereka baca dan faham. Bila dah faham tu, bila kita join mana-mana program tu, kita tahu okey, saya tak boleh buat sedemikian. Contoh. Okey, kalau saya cakap tadi berkenaan dengan yang tangkap gambar tu paling simple lah. Itu kita rasa macam tak ada apa-apa pun sebenarnya, sebab kita tak tahu. So saya tak salahkan masyarakat di luar sana atau volunteer-volunteer kita kan, sebab bila dia buat tu, tapi biasanya Kenapa tak boleh? Sebab selalunya gambar-gambar jalan ambil gambar macam tu, gambar-gambar dengan kanak-kanak kan. Kadang-kadang gambar anak-anak kita pun, sebab kita tak tahu di luar sana orang akan eksploitasi gambar-gambar ini. Macam saya cakap tadi, kes sekarang ni berkenaan dengan anak-anak ni dia macam-macam. Macam pedofil sendiri, dia akan guna gambar tu letak dekat internet untuk pelbagai apa yang kita tak tahu. Tapi sebenarnya kadang-kadang ibu bapa pun tak ada kesedaran tu. Ibu bapa pun macam selfie apa semua letak kat Instagram pun tak, kita tak tahu apa yang akan terjadi daripada situ kan. Okey, macam mana orang ramai nak memerlukan bantuan kepada IRM untuk menyelesaikan? Okey, saya rasa boleh turn on post notification dekat IG dengan Facebook kami untuk tahu program-program yang melibatkan Islamic Relief. Mana-mana penonton di luar sana yang berminat untuk nak join, maksudnya kalau selain daripada menema nak bersama-sama dengan kita untuk join program-program, so boleh masuk laman web, get involved untuk volunteer, sign up, dan nanti unit daripada apa volunteer akan WhatsApp dan email kata untuk semua program-program yang terkinilah dan kempen-kempen yang terkini Islamic Relief, insya-Allah. Okey, itu dia. Kita sama-samalah kita memberikan bantuan kepada IRM untuk merealisasikan dan memberi kita sendiri kesedaran macam mana kita boleh melindungi anak-anak zaman moden ni sebenarnya, terutamanya kan. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Puan Nur Halimatun Sa'adiyah Talib sebagai pengurus bahagian program domestik RRM. Kita akan berhenti berehat seketika dan kembali selepas ini, insya-Allah.